Mana? sekarang ni misalnya, misalnya sekarang murid semua pakai apa tu lencana, lencana bendera sebelah sini ada nah, kan pula ada pula mana-mana pula nanti tak pakai, tak pakai <laughs> itu pun dia satu kesalahan kita jadi ya. macam ya. ada orang mungkin boleh terima tapi hmm. tak semua orang boleh ya, boleh terima apahal pulaklah data tinggal ha, kan jadi hmm. macam betul kita setuju kita nak menerapkan semangat jati diri cintakan hmm. negara dengan memakai uh, lencana apa tu kalau macam dia, apa panggil tu bendera. Ha, eh, ya? ha bendera Malaysia eh sebagai rasa cinta pada negara. Betul. Saya setuju tapi jangan sampai pula ada murid kita yang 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 tak tak pakai tiba-tiba dianggap sebagai satu kesalahan. Hmm. Ha so perkara, perkara yang seperti ini ha kan ya, yang boleh <laughs> orang kata menat, mengurangkan minat Ha kan? dia kena kena ada rasa keterbukaanlah hmm. eh dalam pendidikan. Hmm. Sebab tu dulu kalau, uh, agaknya kalau boleh kita kongsi tentang satu ketika dulu dalam penulisan Paulo Freire eh, dalam, Paulo Freire ini menulis dalam Pedagogy of the Oppressed di Brazil kan. So apa yang dicadangkan ialah liberation, liberation in education. Pendidikan harus sifatnya tidak menekan. Uh, hmm. Pendidikan sifatnya harus lebih terbuka. Uh, liberation in education maknanya mesti ada pendekatan kasih sayang, knowledge sampai akhirnya keterbukaan dalam pendidikan itu harus berlaku. dia tak boleh dia tak boleh stagnan. Kita mesti gini. Ah, tak. Eh. Ah uh -huh. itu perkara, perkara yang seperti itu bukan one size lagi lah, eh untuk kumpulan 10% ini. ini cara menanganinya. Yeah. Kalau tidak kita akan terus selamanya dalam situasi yang sama, sama. terbelenggu dengan masalah ketidakhadiran murid yang berpanjangan, yang lama dan akhirnya keciciran tidak dapat dielakkan. Ya, betul. So sebab tu saya setuju bila Yang ya, Bapak Menteri sebut tentang non negotiable uh, tentang keciciran. Baguslah. Mm -hmm. Mudah-mudahan lebih ramai orang yang boleh menamatkan pendidikan arus perdana sampai Tingkatan 5 dan akhirnya boleh pass SPM. Mm -hmm. Mudah-mudahan kan. Ya. Yeah. Tak tahulah kalau penonton kat luar sana <laughs> setuju atau tidak. Tapi, uh, ini antara perkara yang saya fikir kita kena pertimbangkan semula, mm. kena fikirkan semula Sekurang-kurangnya untuk menangani 5 hingga 10% murid kita yang mm. ya yeah, uh, Kehadirannya macam tu lah yeah? Kejap-kejap datang, kejap tak datang Kadang-kadang lebih banyak tak datang daripada datang <laughs> Kesian kan Okay Tapi kalau, mungkin kalau uh, guru disiplin kan, bila mm. dengar statement tuan tu dia kata <laughs> Habis apa je guru disiplin boleh laksanakan uh, dekat sekolah kan untuk mengatasi isu-isu dalaman di peringkat sekolah. Wah, Jadi mungkin tuan boleh berikan sedikit pandangan untuk menyejukkan hati guru-guru <laughs> disiplin yang rasa macam dia dah tak boleh nak buat apa-apa untuk mengatasi masalah disiplin uh, di sekolah. Okey. Saya saya tak nafii. Uh, saya pun pernah jadi guru disiplin satu masa dulu kan. Oh. Kita pun kita pun ada ada pandangan sendiri kan tentang bagaimana nak mendisiplinkan murid-murid kita. Hmm. Uh -huh. Gini lah. Untuk kumpulan 90% yang memang suka datang sekolah, yang memang kita dah engage mereka, kita boleh rapat dengan mereka. Kita memang boleh manfaatkan uh, tentang disiplin tadi. Uh -huh. Kita boleh a cerita tentang disiplin, tentang perlunya begini, begini dan begini. Peraturannya begini-begini Sebab mereka memang orang yang hatinya terbuka Untuk menerima yeah. So untuk guru-guru disiplin Jangan terlalu kecewa yang 10% 5 hingga 10% tadi mm -hmm. You masih ada 90% murid yang hadir ke sekolah pun yeah. Yang boleh kita Sampaikan mesej disiplin Tentang sahsiah Tentang nilai Tentang perlunya rambut kita kemas mm -hmm. Tentang perlunya pakaian kita kemas mm -hmm. Tentang pentingnya peraturan-peraturan dalam kehidupan Ya yeah. Ya yeah mereka masih ada 90%. Mm -hmm. Kenapa perlu tertekan dengan lagi 5 lagi. hingga 10%, ya, 10 tadi? Hadini. Kan? Sebaliknya, you gunakanlah kebijaksanaan bagaimana nak menangani 5 hingga 10% tadi dengan saiz yang berbeza. Bukan saiz yang mm -hmm. sama. Sama macam yang 90%. Mm -hmm. Tapi dengan saiz dan pendekatan yang berbeza. berbeza. Kan banyak kita membaca tentang one size does not fit all. all kan mm -hmm. betul kita tak akan boleh layan semua sama mm -hmm. anak kita pun yeah. saya tak tahu saudara tu ada berapa ha. saya ada 5 orang anak dan kelima-limanya ditangani dengan cara yang berbeza berbeza anak nombor satu perlu ditangani dengan cara yang begini mm -hmm. anak nombor dua boleh ditangani dengan cara yang begini mm -hmm. datang daripada ibu bapa yang sama kot yeah, betul. membesar dalam landscape yang sama kot tapi menanganinya tetap dengan cara yang berbeza apa lagi yang kita hadapi ratusan orang murid Yang datang daripada pelbagai latar Budaya, etnik, warna kulit mm -hmm. Bahasa Dengan sosioekonomi dan sosiogeografi yang berbeza mm -hmm. Bolehkah kita tangani dengan cara yang sama? Oh tak ha, Ini antara perkara-perkara yang harus difahami oleh guru Supaya dapat meredakan tekanan Tapi bukan bermakna saya setuju dengan uh, besok nanti Jangan pula ada guru-guru disiplin kita ah, Mulai besok eh uh, Semua boleh rambut panjang, tak apalah boleh Bukan Bukan tu eh yeah. uh, Tentu mesej saya mm. Tapi mesej saya ialah Kita kena tangani dan kena lebih engage dengan mereka mm. Selagi you tak engage dengan mereka Kumpulan 5 hingga 10% You semakin menjarakkan diri dengan mereka mm. Apa peluang yang kita ada Kalau murid menjarakkan diri dengan kita Betul. Murid langsung tidak hadir ke sekolah Murid tak boleh terima guru eh, dalam kehidupan mm -hmm. mereka Mereka semakin menjarakkan diri mm -hmm. Kalau dah mereka semakin menjarakkan diri Nilai apa yang kita boleh terapkan? Yeah. kan? Uh, kasih sayang, nilai sahsia apa yang kita boleh terapkan? Mm -hmm. Mereka tak ada pun depan kita yeah. Mereka dah semakin menjarakkan diri So akhirnya kita terus hilang peluang Guru disiplin tadi terus hilang peluang. peluang untuk membina disiplin nilai dalam diri murid-murid yang 5 hingga 10%. Hmm. Betul. Kan? Jadi, hmm. oh sokong betul awak. Ha, ya. Ha, nanti, jadi, yang kena marah bukan saya seorang ni. Ya. Awak pun sama juga sebab sokong <laughs> saya, saya cakap ni. Uh, <laughs> kan? Saya tak tahulah penonton depan ni sokong ke tak, tapi saya nampak semua sesenyum ketawa ni, tak tahulah sokong ke tak. Eh. Tapi, tapi sebenarnya, ini bukan pandangan saya. Ini adalah hasil daripada perkara-perkara yang dilihat di negara-negara maju uh -huh. dalam pelbagai literature review. Mereka mereka ber, bercakap tentang liberation uh -huh. in education. Kan? Uh, satu ketika dulu kalau kita saya pernah kongsi pasal Nick Vujicik. Yeah. Uh, yang lahir tanpa tangan kaki di Australia yang cuma ada tapak kaki kecil uh -huh. dalam hidupnya. Dia telah berus ketika usia 5 10 tahun tu dalam kehidupan dia dalam keadaan tertekan dia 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 telah cuba untuk membunuh diri pun mm. kan dia telah cuba untuk membunuh diri pun kerana dia rasa hidupnya tidak berharga malah mm. dia tak mampu apa-apa pun mm. cuma nasib dia baik ketika dia cuba bunuh diri dekat pet mandi mak dia selamatkan dia mm. pun begitu dia terus depression hidup dia mm. hadir ke sekolah mak dia suruh sekolah ke sekolah suruh lah. tapi ketika umur dia 10 11 tahun nak ke sekolah dia cuma fikirkan satu perkara saja iaitu bunuh diri 2.0. Hmm. <laughs> Jadi sebab kali pertama tak berjaya, dia nak bunuh diri kali kedua. Mujur ada cikgu dia yang Jennifer faham tentang Nick ini yang semakin hari dilihat semakin kecewa dengan sekolah, hmm. dengan persekitaran kehidupan dia kerana dia cuma ada sebuah tapak tangan kecil kat ponggong dia kan. Hmm, kat tepi, oh, ni. Eh. Jadi dia macam cikgu ni beri peluang dekat Nick Uh, untuk berkongsi Dia bermula dengan berkongsi Rupanya Nick ni orangnya Lebih uh, kurang macam existential Macam orang yang in, Interpersonal hmm. eh, uh, Macam tu Yang suka untuk berkongsi Suka untuk bercerita uh, Suka untuk uh, Memberi respon kawan-kawan dia hari sehari hari Nick menjadi hidupnya Menjadi semakin bermakna, uh, bermakna. Dan cita-cita uh, dia Hasrat dia untuk bunuh diri 2.0 <laughs> Hilang Ah sekarang Nik Wici mungkin telah berusia 40 tahun ke atas ke 50 tahun. Pasal dia lahir tahun 80. Seingat saya ingat saya Nik Wici ni lahir tahun kanan 85 kot. Saya tak ingat lah ya. Ah saya... sekarang berada di Amerika Syarikat menjadi antara pakar motivasi terkenal di Amerika Syarikat. Walaupun tanpa tangan, tangan kaki. tanpa kaki tapi sekadar memiliki sebuah tapak kaki kecil dekat punggung dia jadi orang hebat. Hmm. Datang dari mana kehebatan ni? Datang dari. dari guru tadi yang dalam bilik darjah. Darjah yang tak layan murid dia dengan one size. Ha, dia layan murid dia dengan multi size. Ha, hmm. itu yang itu yang kita harap perubahan-perubahan pemikiran boleh berlaku dekat sekolah. Okey. Okey.